Hai guys, hari ini kami akan membeli RFID dengan aplikasi Touch N GO Ewallet. Jika anda belum mendapat berita Touch N GO akan menukarkan Toll Touch N GO dan Smart Tag mereka kepada penggunaan RFID secara berperingkat. So, jika anda tidak mempunyai RFID, anda boleh membelinya dengan penggunaan aplikasi Touch N GO anda. Untuk langkah pertama setelah anda load aplikasi Touch N GO anda, kita pilih di bahagian Toll. Dan jika anda tidak dapat mencari ikon Toll, anda boleh klik di bahagian More. Selepas itu, pilih ikon RFID. Jika anda tidak jumpa ikon RFID, anda boleh pergi ke bahagian Transportation, kemudian pilih RFID. Untuk membeli RFID, anda klik di Order RFID Tag. Untuk order ini, harga untuk RFID tag akan dipamerkan, so anda pilih berapa RFID yang hendak anda beli. So kita akan pilih satu RFID untuk satu kereta, kemudian kita masukkan maklumat peribadi seperti nama, alamat dan nombor kontak. So selepas kita complete semua maklumat, kita klik di bahagian review order. Lepas itu, klik I agree by the terms and condition, kemudian klik di pay RM29 bergantung kepada harga yang anda dapat. Pembelian RFID akan ditolak daripada balance Touch N GO anda. Untuk melihat status untuk order anda, anda boleh kembali ke bahagian RFID, kemudian klik di bahagian My Orders dan anda boleh melihat status untuk shipping order anda. Jangan lupa tekan butang like dan subscribe di video yang seterusnya. Kita akan aktifkan RFID yang kita terima dan kita akan memasang RFID tersebut di kereta kita.